Jadi kita nak rungkai macam mana boleh wujud satu menu yang menggunakan kepala ikan di dalam masakan kari. Okay, jadi sebab kita tahu tak semua budaya, tak semua kaum menggunakan kepala ikan. Bagi setengah etnik, bagi mereka kepala ikan ni adalah satu tabu. Okay, jadi dekat Malaysia ni, kari kepala ikan dah jadi macam satu simbol. Satu simbol apabila nak makan makanan yang best, makanan mewah ataupun nak makan ramai-ramai dengan keluarga ataupun kawan-kawan, kita akan pergi ke restoran kari kepala ikan. Jadi makanan kari kepala ikan ni sebenarnya tak pernah wujud di negara India ataupun di negara Pakistan, Bangladesh ataupun negara-negara lain yang menggunakan kari sebagai makanan utama mereka. Jadi makanan kari kepala ikan ini hanya wujud di dua buah negara saja, iaitu negara Malaysia dan juga negara Singapura. Kerana apa? Kerana di dalam kedua-dua negara ini kita mempunyai tiga etnik yang utama, iaitu masyarakat Melayu, Cina dan juga India. Okay, jadi untuk makluman, kaum India di negara India sebenarnya tidak makan kepala ikan. Jadi kepala ikan ini hanya dimakan oleh etnik Cina saja. Jadi etnik Cina yang menggunakan kepala ikan di dalam masakan mereka seperti sup ataupun masak steam, masak rebus dan sebagainya. Jadi di negara India mereka tak menggunakan kepala ikan. Kepala ikan kalau di India mereka akan terus buang saja kerana mereka akan menggunakan badan dan juga ekor untuk membuat kari ikan. Jadi fish curry itu memang dikenali, tapi kari kepala ikan hanya ada di negara Malaysia dan juga Singapura. Kerana apa? Kerana ada pertembungan budaya di antara tiga etnik ini, iaitu kaum Cina, kaum India dan juga kaum Melayu. Orang makan kari kepala ikan ni biasanya dengan nasi putih panas, dan dalam kari itu juga dia akan campur kentang dan juga tomato dan juga bendi. Jadi itu adalah gabungan yang terbaiklah untuk kita menikmati kari kepala ikan. Kombinasi ini yang menjadikan kari kepala ikan ni amat digemari oleh rakyat Malaysia dan juga rakyat Singapura. Sejarah ini dia tak didokumentkan, tetapi sejarah ini telah ditulis oleh The Straits Times Singapore, iaitu akhbar utama di negara Singapura. Kari kepala ikan ini sebenarnya telah dicipta oleh seorang berbangsa India yang telah berhijrah ke negara Singapura yang bernama MJ Gomez. Beliau berasal daripada Kerala, India dan pada tahun 1930 berhijrah ke Singapura. Beliau cuba untuk mencari satu kehidupan baru di Singapura. Pada ketika itu, beliau nak mencari pekerjaan lah untuk mencari nafkah. Jadi beliau menggunakan kepakaran beliau, iaitu beliau pandai memasak. Jadi beliau suka masak kari dan beliau pandai masak kari sejak daripada Kerala, dan kemudian beliau berhijrah ke Singapura. Beliau rasa beliau nampak satu peluang untuk buka kedai makan untuk menjual kari. Tetapi Singapura pada ketika itu majoriti adalah bangsa Cina. Jadi MJ Gomez ni tak ada masalah untuk serve kari ikan ni ataupun kari kepala ikan kepada masyarakat India ataupun masyarakat Melayu di Singapura. Untuk beliau optimumkan keuntungan, beliau rasa tak cukup untuk beliau fokus kepada pelanggan berbangsa India dan juga Melayu saja. Jadi beliau perlu fokuskan kepada majoriti etnik yang berada di Singapura, iaitu masyarakat Cina. Dan masyarakat Cina pada tahun 1930-an, pada tahun 1940-an tak biasa makan kari. Kebanyakan itu adalah generasi kedua atau ketiga yang baru berhijrah daripada tanah besar China. Jadi mereka masih biasa dengan pemakanan gaya di negara China. Jadi MJ Gomez ni, beliau nampak satu perkara. Masyarakat China ni di Singapura pada ketika itu sangat sukakan kepala ikan dan membuat makanan mereka sendirilah seperti sup, masak steam ataupun sweet sour. Di dalam masyarakat China pada ketika itu, kepala ikan ni dianggap simbol kemewahan. Simbol siapa yang makan kepala ikan tu macam kita makan lamb shank lah pada ketika itu, pada tahun 1930-1940. MJ Gomez nampak ada satu peluang untuk beliau memaksimumkan keuntungan dengan membuat satu menu fusion yang menggabungkan kari dan juga kepala ikan. Jadi MJ Gomez ni dia nampak menu apa yang sesuai untuk masak kari kepala ikan ni. Beliau tak boleh ambil sebarang kepala ikan je sebab tak semua sesuai. Jadi beliau nampak kepala ikan yang paling sesuai dengan masak kari ni adalah ikan merah untuk digunakan sebagai sajian menu kari kepala ikan. Akhbar ini berjaya menemubual anak kepada MJ Gomez ini, iaitu Dr. John Gomez. Dan Dr. John Gomez ini dah tak berada di Singapura. Beliau telah berhijrah, bermigrasi ke Dubai dan beliau bekerja sebagai doktor perubatan di Dubai lah. Jadi dalam temu bual tersebut, Dr. John Gomez berceritalah throwback bagaimana keadaan bapanya pada ketika itu akan membeli kepala ikan merah ni setiap hari di pasar-pasar di Singapura. Dan beliau akan bawa ke restoran beliau dan beliau akan masak kari kepala ikan untuk disediakan kepada pelanggan-pelanggan. Dan kesannya, pelanggan di restoran
MJ Gomez ni semakin bertambah, especially apabila masyarakat utama di Singapura iaitu bangsa Cina mula menikmati kari kepala ikan yang telah disajikan oleh MJ Gomez. Dan klimaks kepada pembudayaan kari kepala ikan di Singapura pada ketika itu adalah apabila Perdana Menteri pertama Singapura iaitu mendiang Lee Kuan Yew juga telah hadir ke restoran MJ Gomez di Sophia Road, Singapura, dan beliau telah mencuba menikmati makanan kari kepala ikan itu mungkin yang pertama kalilah di dalam kehidupan beliau. Dan sejak itu, fenomena kari kepala ikan sampai hari ini sangat terkenal di Singapura, dan juga kita tahulah di negara kita juga sama. Kari kepala ikan adalah salah satu menu yang istimewa di dalam masyarakat Malaysia. 30 tahun selepas itu, pada tahun 1964, beliau akhirnya memilih untuk kembali ke India. Beliau memilih untuk pulang ke Kerala, tanah kelahiran beliau, kerana beliau merasakan beliau mahu menghabiskan sisa-sisa akhir hidup beliau di bumi India. Selepas beliau berhijrah tu, beliau meninggalkanlah restoran berkenaan. Beliau tak tinggalkan kepada anak-anak dia, kerana MJ Gomez ni dia nak anak-anak dia untuk fokus kepada akademik. Jadi beliau tinggalkan restoran beliau tu pada tahun 1964 kepada pekerja-pekerja beliau. Dan beliau meninggal dunia pada tahun 1967 di Kerala, India. Jadi makanan kari kepala ikan yang kita makan di Malaysia pada hari ini berasal dari Singapura yang disediakan untuk menggabungkan dua budaya, iaitu budaya Cina dan juga budaya India. Di samping orang Melayu menikmati dengan mungkin ada tambah santan dan sebagainya, maka terjadilah menu yang bernama kari kepala ikan.